macam ni pegang ayamnya. Sementara tunggu dorang, aku rasa aku buat karakter dululah. Weh, handsome juga dia. Oh, cantik. Sekejap. Ini macam liar sikit ke? Merah betul. Okey dah. Okey. Nama-nama. Oh, tak payah? Eh, don't skip lah. Don't skip. Halo, Seri. Eh, kenapa rambut aku macam rosak je ni? Follow the blue icon. Aku kena masuk dalam. Press E. Eh, ini rumah aku ke? Eh, duit aku kosong. Sabar. Follow E. Hello, grandchild. If you read this letter, then you agree to fulfill. Ni kita punya atuk. Lah. Open up tu. To open lock, press. Itu button apa tu? Okay. Dia suruh buat apa? Kena onkan radio. Masuk pintu. Masuk pintu. Oh, kita kena on radio. Sunyi sangat. Eh, jauhnya radio. Oh, besar juga tempat kita ni. Ini rumah apa pula ni? Buka. Sangkut. Ini rumah apa? Assalamualaikum. Apa ni? Wah, kena buka radio pula kat sini. Orang dengar lagu ke? Tak ada dengar lagu pun, guys. Dia suruh buat apa ni? Find the tent. R. Oh, tempat safe. Sleeping and saving. Here you can sleep until morning and save your progress anytime. Okay. Jauhnya. Eh, besar juga tapak. Tapak. Ni. Pusaka ni. Remove the obstacle. Macam mana? Macam mana? Eh, macam remove obstacle. Eh, boleh ke jalan ni? Sudah. Guna tangan ke? Oh ni. Remove. Oh macam tu. Tu macam mana nak pergi atas tu? Ui, besar juga rumah ni. Eh, boleh ke jalan ni? Boleh ke? Eh. Tu dia suruh buat apa tu? Find the chest. Tak dengar apa-apa. Oh. Why are you running? Apa yang Jun buat tu? Jun buat apa tu? Hello. Apa yang aku? Oh. Ah, okey. Nak letak mana? Letak manalah? Letak mana, Cok? Oh, tu. Lah, kerja keras. Oh, lah ada kereta. Nak letak? Tengok. Oh ni. Install. Lah. Kita ada kereta, guys. So kita kena letak barang tu. Dah jadi kereta. Jerrycan. Ha. Ui, boleh flip car lah. Ui. Eh, macam mana nak keluar ni? Macam eh. Bukan boleh jalan, Cok! Tak ada minyak! Eh, apa? F tu apa? Eh, macam mana nak keluar tu? Oh, tak ada minyak gila. Eh, macam mana nak keluar ni? C. Eh, macam mana nak keluar? Help! Eh, macam mana nak keluar daripada kereta? Macam mana? Tak nak bawa lah! Tak reti lah bawa ni! Cok! Ah, memang aku kena bawa ni. Kau isilah! Gas station reach. Nak bawa kereta ni. Ui. Eh, nak pergi mana? Ui, Jun. Kita dah tak ada minyak ni. Oh, tu. Mampus. Eh, pusing lah. Eh, jalan lah. Jun! Eh, jalan je ke? Laju sangat kereta ni. Eh, kena ikut jalan ke? Boleh ke nak belok ke kiri tu? Eh, kena ikut jalan eh? Ui, semua orang. Eh, ada. Oh, ada kereta lain lah. Ui. Ada kereta lain.
ni. Kalau eh, ke mana ni? Bagi signal. Tengok kanan. Okay, let's go. Kereta jalan jalan cepatlah. Oh, kena kena ikut kanan ke lantau pula. Mana tu? Ni. Ni kalau kalau accident pun melayang kita ni. Eh. Oh, kalau kalau negara ni belah kanan eh kita jalan. Wih, macam mana nak keluar daripada kereta ni? E? Aku tengok di TV ada apa ni. Corona, sorry, we close. Assalamualaikum! Eh, semua kedai kosong. Ini betul. Kau jangan tinggal aku pula, Jun. Tinggal aku. 10 years later. Kali ni aku dah reti dah. Okay, korang santai je. Aku korang Jun, kau duduk je sebelah tu. Aku drive. Pak, aku dah reti bawa kereta dah, guys. Nama ni Tokyo. Okay, betul. Awak ada gaya. Okay, aku dah ada duit dah ni. Okay, pick up. Mana tadi? Sini, insert. Okay, start fuel. Ha, baru betul. Ha, ni baru betul. Kena parking ke? Aku kena parking, wei. Ha, kau tengok ni aku parking. Sini tempat parking. Eh, bukan nak jual gila. Parking ni. Oh, ni lah parking. La ilaha illallah. Orang kaya. Kau tengok aku parking. Sampai dah, bang. Kita nak pergi beli kereta ni. Ui. Ish. Tengok ni kereta. Allah. Apa ni? Ish. Ni kereta baru ke ni? Kita kena beli kereta baru ke? Salam. Nak beli kereta? Customer we install radio player. Ui. $10 je dia nak pasang radio. Berapa ringgit lah kereta ni? Boleh tengok lah kereta ni punya harga. Yang pasal nak roboh bangunan ni. Oh, sini ada. Oh, RM800. Oh, sini kita boleh letak binatang kita lah. Eh, ini ke kereta kita? Oh. Ish, kita boleh letak kereta dalam kereta kita boleh letak binatang, cak. Cari duit dulu, Lia. Okey, tak Lia saja je nak survey. Oh, ada MotoGP. MotoGP pula. Ni ATV kan? MotoGP lah, cik lu. Eh, ini van yang selalu kita naik pergi sekolah tu kan? Ha, ni lori kau? Lori ais. Ini lagi 200 kita dah boleh. Tapi kita tak boleh letak binatang lah. Oh, ini kalau nak family trip boleh lah. Haa, ni tractor. Haa, kau ni apa benda ni? Harvester. Oh, ni yang kita punya ni 800. Mahal juga kita punya tu kan 800. Kena pasang radio ni. Pergi bank Islam, keluarkan duit kepala otak lu. Dia suruh pasang radio RM10 dia nak bagi. Mami, cepat aku pasang. Eh, nak masuk juga! No. Ada radio era ke? Mana dah? Parking. Bukalah lagu. Merepek eh. Jom kita pergi kedai hardware. Ada apa? Dia kena beli ke? Dia suruh beli apa? Okay. Oh, dia suruh beli X crowbar. X mana dah? X apa? A chip table saw check out. Thank you for your purchase. Okay, dah beli. Flash. Oh, ni kena angkat barang ni. Layan diri lah ya. Oh, kita kena manual. Mana dah kereta-kereta? Boleh parking sini ke? Oh, kena letak. Kena susun. Oh. Eh, aku nak letak kotak. Oh, ni. Okey dah. Alat-alat nak merompak ni. Oh, nak merompak. Tak ada radionya. Tak jumpa signal. Kita kena ketuk dengan orang tu. Dia suruh pasang radio tapi tak ada signal. Oh, ni general store pula. Tadi kita pergi kedai lain. Kita nak masuk ni. Assalamualaikum.
talk with seller. Welcome to make a purchase, use the terminal. General store, tempat beli. Egg basket. Egg basket. Lepas tu dia nak dua ayam. Kita kena beli. Dah, dah masuk dalam pula dah. Dua ayam eh guys. Chicken kan? Two chicken. Kita beli dua ayam. Nak ambil ayam warna apa ni? Ambil hitam satu. Aduh. Balik bayi aduh. Ui, ada jantan, ada betina. Chicken. Roaster. Okay, kita ambil hitam satu, putih satu. Betul dah ke guys? Oh, kat sini kita beli. Boleh buat sosis. Oh, kita biji benih semua beli kat sini. Ingat! Egg basket kat mana? Oh, tu ha. Oh, ayam kena kutip sendiri. Pick up. Oi, aku pegang macam ni lah ayamnya. Weh, ayam ni aku pegang leher dia. Weh, tak mana ayam? Memang macam ni pegang ayamnya. Kena susun, tak muat ni. Sekejap, cuba aku letak dulu. Eh, tak terbang ke ayam tu? Ni lagi seekor ni. Ha, ni ayamnya. Aku cekik leher dia, cok. Boleh ke bawa kereta ni? Muat ke ni? Sekejap. Okey, okey. Ada. Runs. Balik rumah. Mana dah belakang? Oh, ayam tu dia duduk baik lah kat belakang tu guys. Ini kandang ke guys? Ini kandang eh? Ini kandang ke guys? Sampai-sampai ayam hilang. Jangan. Oh. Letak ayam kat sini ke? Ini tempat ayam ke ni? Eh, tutup pintu. Ini tempat ini kandang ke ni guys? Jangan, aku tengah pegang ayam ni. Eh, betul ke letak ayam dekat sini, cok? Sekejap lagi hilang, sekejap lagi kalau kena makan dengan apa-apa ke? Ini makanan dia ke ni? Minum. Minum, cok. Tu, minum. Beli lembu ya, sabar. Dua ayam ni pun tak terjaga, weh. Huru-hara.